Sore. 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 S
เกี่ยวกับการจะมาจัดเต็มตัวได้ดีขึ้นแต่เจ้ากันจัดเต็มตัวถึงดูให้ดูที่เรื่องของเราแต่ว่าเจ้ากันจัดเต็มตัวแล้วมีเอ้รังกาลูกบรรดาแรกในรองโกลอยลูกจ๊กกะmain kiper. Kaki perak situ kiper. Taruh tanganmu kan di. Ya. Ya. Ada buyar kan? Hi, ada buyar kan? Ada main, ada buyar kan?
Ayo, Sip. Mana, Lek? Woi, saya juga turun. Mas, boleh, Mas. Oh, iya lah, Lek. Lali, Om, masih enak, Om. Mana? Mau telah, Pak Mam. Nanti aduh, Nek.